kuasa-kuasa penjajah di tanah Melayu, siapa yang tahu? Okay, Rebecca? British. Satu British lagi. Isham? Portugis. Lagi dua. Portugis. Tiga. Brazil. Ada ke Brazil? Ada. Indonesia. Okey. Tiga. Jepun. Okey, yang terakhir. Empat. Tak nak orang sama. Okey, Saiful. Indonesia. Azri. Belanda. Belanda. Ada empat kuasa utama yang telah menjaga negara. Tak ya. Ada British, Portugis, Jepun dan Belanda. Okey, sebelum kita mulakan kelas, saya nak kamu tengok dahulu penjajahan British di tanah Melayu. Tanah Melayu bermula apabila Francis Light melalui syarikat India Timur Inggeris mengambil Pulau Pinang dari Sultan Kedah pada 11 Ogos 1786. Pada 6 Februari 1819, Stamford Raffles pula menduduki Singapura. Sementara itu melalui perjanjian Inggris-Belanda, pada 23 Mac 1824, Inggris menguasai Melaka melalui pertukaran tanah jajahan dengan Belanda. Gubernur pertama negeri Inggris Selat ialah Robert Fulton. Pada 1830, negeri Inggris Selat diletakkan di bawah Presiden si Bengal. Tetapi mulai 1 April 1867, di bawah... Siapa yang tahu negeri-negeri Melayu begitu? Ha? Tak. Merah. Faham. Lagi. Lain. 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 Negeri-negeri yang ada respon. Okey, negeri-negeri yang ada resident, dia gabungkan dan membentuk negeri-negeri Melayu bersekutu. Faham tak? Negeri apa? Tadi dia sebut tadi negeri apa? Negeri Perak lagi. Melaka. Tak ada. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan lagi. Ada sebut tak Pelik tadi? Ya. Tak ada. Negeri Kegajah. Bahang. Lagi satu lagi negeri apa di Selangor? Satu contoh negeri-negeri Melayu bersekutu. Tiga kumpulan besar. Dan cikgu nak untuk aktiviti kumpulan, kita akan buat kedatangan kuasa luar. Dalam buku teks kamu, dia rangkumkan ada 9 kedatangan, kan? Kamu hanya ringkaskan, buat dalam peta IT seringkas yang boleh. Lepas tu, dalam masa sekarang, cikgu bagi masa 15 minit untuk kamu sediakan. Lepas tu, kita akan buat perlengkapan. Ada gambar cerita kita dong, kan? Datang depan, ceritakan kepada kawan-kawan kamu apa yang boleh kamu dah lakukan. Boleh. Masa cikgu bagi 15 minit sahaja. 20 minit sekarang. Panjang kau. Syam. Okay,
kumpulan satu. Hai. Maka ada banyak. Boleh sama-sama tulis. Sama bagi seorang satu tulis. Ada apa-apa soalan? Okey, bagi tepukan untuk kumpulan satu. Kedatangan kuasa luar Belanda 1691 hingga 1804 menewaskan Portugis untuk menguasai Melaka. Kuat sikit. Jepun 1991 hingga 1945 mengalahkan British dalam Perang Dunia Kedua dan menjajahkan tanah Melayu. Portugis 1511 hingga 1621 menjajah Melaka untuk menguasai perdagangan rempah dan menyebarkan agama Kristian. British 1874 campur tangan bermula di Perak selama Negeri Sembilan dari Pahang. Kedatangan kuasa luar satu Portugal 1511 berkat 1811 menjajah Melaka untuk menguasai perdagangan rempah dan menyebarkan agama Kristian. Jepun 1941 1945 mengalahkan British dalam Perang Dunia Kedua dan menjajah tanah Melayu. British 1786 penjajah bermula di Pulau Pinang Singapura dan Melaka. Belanda.
Agda lakam. Okey, kelas kita dah buat pembentangan 3 kumpulan. Okay, sebagai kerja rumah, cikgu nak kamu salin semula peta ni dalam buku latihan sejarah. Sejarah. Dan tambahkan lagi 5. Jadi ada 4 kan, lagi 5. Ada 9 sikit sahaja. Alah. Tempoh masa seminggu, minggu depan cikgu akan semak. Boleh? Boleh. Okey, kelas.